Okay, hari ini saya nak ajar tentang bundarkan. Faham tak? Iaitu bundarkan kepada ratus ke, ribu ke ataupun puluh ribu. Okay, dah. Sekarang tengok formula ni ya. Okay, muka surat apa? 13. Ada perkataan bundarkan kepada yang terdekat iaitu hampir. Nampak ni tak? Jika, okay, ingat dulu ha, jika sifar 1, 2, 3, 4 awak demer kepada sifar ataupun telur. Jikalau, okay, 5, 6, 7, 8, 9 awak demer kepada 1. Tahun lepas semua dah belajar ni tentang bundarkan. Okay, masih ingat? Sekarang ha, okay, 2 puluh, ingat, 1 telur. Faham tak? 100, 2 telur. Contohnya 100, 2 telur. 300, 2 telur. Boleh faham? Sekarang jika 1000, okey, 3 telur. Apa contohnya 4 apa? 1000. Ada berapa telur? 3 telur. Jika kalau kata 6000, ada berapa telur? 6. Ini kan diikuti dengan 3 telur. Jika kalau kata gaji awak sebulan, okey, ialah RM 6000. Itulah agaknya banyak sikit. Faham tak? Okey. Awak boleh dapat duit tu. Janji awak berusaha. Okey, sekarang masuk balik sini. Dia puluh ribu kan? Nampak tak? Puluh satu telur. Ribu tiga telur. Faham? Jumlah ada empat telur. Okey, balik ke soalan ni. Tadi sebut kan? Ratus dua telur. Okey. Ribu berapa telur? Tiga. Boleh? Puluh ribu. Okey, puluh satu telur. Okey, 1000 tiga telur kan? Maka jumlah awak akan nampak ada 4 telur. Okey. Sekarang saya ajar tentang ni. Okey, saya ambil satu contohnya. Katakan 2. Okey, ambilnya. Saya ambil 4 6 3 sifar 7. Okey. Iaitu 46307. Katakan nombor ni kan, nombor ni saya nak bundarkan kepada ratus yang terdekat. Okey, rata pertama sama. Awak dengan setiap digit di bawah, ini kan awak buat satu garisan dulu. Okey, satu nombor satu satu garisan ni. Boleh? Okey, dah buat. Sekarang balik ini. Jika saya minta bundarkan kepada ratus kan, maka awak letak dua telur. Boleh faham? Dah letak dua telur sini kan? Satu, dua, ke depan sini. Okey, letak anak panah atas. Boleh faham? Lepas tu sifar. Okey, sifar akan letak anak panah ke ini. Ini anak panah ke atas, ini ke depan. Seperti yang ini. Nampak tak sifar? Sifar ni kan, faham? Bukan bau ni. Sifar ini, nampak tak? Sifar 1, 2, 3, 4 derma kepada telur kan? Maka awak letak telur di sini. Boleh faham? Okey, lepas tu senang je. Sifar tambah 3. Okey, dapat 3. Angka 6 awak saling semula. Begitu juga dengan 4. Menghasilkan 46,300. Okey, sekarang soalan yang sama. Saya nak bundarkan kan? Okey, berajak dulu. Sama juga nak bundarkan kepada okey, ribu. Ingat tak? Tadi dah sebut kan? Ribu ada 3 telur. Di bawah 7 satu telur, di bawah sifar tetap ada telur, di bawah 3 kan telur. Lepas tu dah ada 3 kan. Anak panah ni okey nak atas. Boleh faham? Lepas ni 3 kan okey akan ke depan. Okey dah. Nampak 3 tak? 3 kan di dalam kumpulan ni. Nampak tak ada derma berapa? Telur. Iaitu ataupun sifar. Okey, sifar tambah 6 dapat 6. Empat ini awak saling semula. Maka bila nombor ni kan 46,307 dibundarkan kepada ribu, awak akan dapat 46,000. Sekarang tengok dulu nak bundarkan kepada puluh ribu kan. Sama juga pertama awak buat macam ini. Boleh faham tak? Lepas tu nampak tak puluh ribu? Nampak tak ni? Okey, puluh ribu ada 4 telur kan? Iaitu puluh satu telur, ribu tiga telur. Jumlahnya ada berapa telur? Ada 4. Maka sini yang bawah tu, okey, satu telur, dua, tiga,
4. Berikut kita teruskan. Okey, naikkan ni kan ke atas kan. Okey, 6. Dah 6 ini kan nampak tak sekarang? Iaitu saya dah kata, dah kata tadi 5, 6, 7, 8, 9 kan derma berapa? Iaitu derma sebanyak 1. Hai sekali kan? Tu tengok ni, okey sekali ni, okey 1 tambah 4 akan dapat 5. Nampak tak? Iaitu 46,307 bila dibundarkan kepada 10,000 akan dapat ini. Untuk 1,000 dapat 46,000, untuk 100 dapat 46,000, sorry, 46,300. Okey, sekarang kita okey, cuba soalan yang lain. Iaitu nilainya ialah 78,549. Pertama, okey, bundarkan kepada 100 kan? Maka letak 2 telur. Berikut, anak panah naik sini. Faham tak? Okey, dah naik tu dah. Okey, 4 derma berapa? Nampak tak? 4 derma telur kan? Maka letak telur. Sifar tambah 5, dapat 5. Yang depan ni awak salin semula. Boleh faham? Saya cepat sikit lah. Untuk ni kan, bundarkan kepada 1,000. Sama juga. Awak letak 3 telur. Boleh faham? Dah. Lepas letak telur ketiga ni kan, anak-anak up. Okey, 5. Rasa ni derma berapa? Nampak tak? 5 ke dan ke atas akan derma 1. Maka letak 1 di atas 8. Awak jalankan operasi tambah. 1 tambah 8, 9. Dan sini ialah 7. Boleh faham tak? Sekarang tengok soalan ni. Okey, 78,549 dibundarkan kepada 10,000 kan? 10, 1 telur. 1,000, 3 kan? Maka jumlahnya ada 4 telur. Dari belakang tu, 1, 2, 3, 4. Arrow up. Okey, sekarang tengok 8 ni. Apa berlaku dia? 8 akan derma 1. Nampak tak? 5, 6, 7, 8 kan? Derma 1. Dan 1 tambah 7, 8. Awak akan dapat jawapan ini. Faham tak? Tak susah. Okay. Tengok satu contoh lagi ha. Yang ni bernilai 39,995. Nak bundarkan kepada 100 kan? Okey, 2 telur. Up. Faham? Yang ini bundarkan kepada 1,000 kan? Okey, 1 telur, 2, 3. Up. Faham? Kepada 10,000, 4 telur kan? 1, 2, 3, 4. Arrow up. Okey, balik kepada soalan pertama dulu ha. Bila letak anak panah ni kan? Up ini. Okey, sini di tempat sama juga. Satu anak panah ke depan. Nampak tak? 9 di sini kan? Maka ada anugerah kumpulan nombor ni kan? Awak semua derma. Derma 1 kan? Okey, dah. Tu sini. Sekarang, okey dah. 1 tambah 9. Nampak tak? 10 kan? Maka sini dah dapat sifar. Dan 1 dekat sini. Boleh faham tak? Saya ulang. 1 tambah 9 dapat 10. Okey dah. Tetap di sifar sini. 1 di sini. 9 tambah 1. Lagi apa? 10 lagi. Letak sifar sini. Ni 1. Boleh ikut? Kemudian 3 tambah 1 akan dapat 4. Tiba-tiba minta bundarkan kepada 100 kan? Tak menghasilkan 4 telur. Tak apa. Sebab ada nombor-nombor yang saya kata nombor jahat. 9. Faham? Bila tambah 1 akan dapat 10. Untuk yang ni sama juga. Okey, bundarkan kepada 1,000. Tadi yang buat sini kan? Okey, arrow up tambah 1. Boleh faham? 1 tambah 9 sama juga 10. 10. Okey, lagi. 3 tambah 1. 4. Faham tak? Okey, lagi ini. 10,000 kan? Dah tulis arrow sini. Okey, naik sini dulu. Derma 1, betul tak? Ikut sini ya. 5, 6, 7, 8, 9. Derma 1. Akhir sekali dapat apa? Sini. 1 tambah 3, 4. Awak akan dapat jawapan dia. Perasan tak? Bila nombor yang ini dibundarkan kepada 100, 1,000,
dan juga puluh ribu menghasilkan jawapannya adalah sama, iaitu 40,000. Boleh faham?